Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabi man wala. Muslimin muslimat sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya kita bertemu pada pagi ini. Semoga Allah memberkati pertemuan kita ini dan daripada keberkatannya kita dapat manfaat daripada pertemuan kita ini dan diberi kekuatan untuk mengamalkannya insya-Allah. Saya mulakan penyampaian saya pada pagi ini dengan mengucapkan terima kasih kepada Pegas kerana memberi saya peluang untuk berkongsi perspektif saya tentang tajuk yang diberikan. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada semua kerana menghadirkan diri pada sesi ini untuk kita saling mengambil manfaat daripada kehadiran kita. Ini topik yang akan saya sentuh Ikhtilaf umat Islam satu pengenalan dan juga analisa daripada saya. Jadi saya bukan hanya introduce saja tentang pengenalan ini tapi saya akan cuba, cuba mengemukakan analisa saya tentang kenapa, bagaimana dan juga apakah sikap ataupun a uh, uh, solution kepada masalah ikhtilaf yang akan kita, yang kita hadapi uh, di Singapura ini. Objektif daripada penyampaian saya ialah Uh, untuk memberi kefahaman apakah itu ikhtilaf dalam Islam sebab-sebab umum dia apa sebab-sebab khusus dia apa kemudian membina sikap yang betul terhadap ikhtilaf perbezaan pendapat di kalangan kita kemudian memahami hambatan kepelbagaian hambatan yang yang menghalang kita untuk live and let live dengan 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 perbezaan pendapat apa menyebabkan kita disusah nak kan nak hidup dengan perbezaan pendapat ha. sesama kita. Kemudian mengajak berfikir tentang realiti kat Singapura ni, kepelbagaian yang ada dari ha. sudut dan juga keseragaman ha. dan what is best untuk Singapura ini. Adakah kita perlu keseragaman ataupun kita perlu kepelbagaian? Ataupun kita perlu sintesis antara kedua-dua ini? Ha. Hybrid. Kalau hybrid, bagaimana kita nak nak uh, kata tu merangka framework hybrid berdasarkan kepada keseragaman dahulu lepas tu kepelbagaian sebagai exception ataupun kita nak bermula atas prinsip bahawa hybrid kita ni ialah kepelbagaian sebagai suatu prinsipal kan keseragaman itu sebagai exception ha, nanti kita akan bincangkan apa dia punya uh, Natijah kalau kita Menggunakan dua pendekatan berbeza ini Kandungan Isi uh, Penyampaian saya lah akan cover Nota pengenalan daripada saya Kemudian saya akan introduce Dua aliran besar Yang berkaitan dengan topik yang kita bincangkan hari ini Mengenai perbezaan pendapat ikhtilaf. Kemudian saya akan memberi perspektif saya tarjih antara dua aliran ini mana yang lebih original mana yang lebih autentik kepada tradisi Islam kemudian saya akan huraikan tentang sebab-sebab wujudnya kepelbagaian dalam Islam dan bagaimana sikap yang betul attitude yang betul untuk kita hidup dengan kepelbagaian ini kemudian saya akan cuba bincangkan tentang memahami kenapa ada anti kepelbagaian kenapa ada resistance terhadap kepelbagaian di kalangan kita Dan kenapa ada pro-keseragaman Di dalam masyarakat Islam Apa sebabnya Adakah sebabnya sebab agama Atau sebab-sebab lain Kemudian saya akan Berkongsi tentang Kesan positif dan negatif Paradigma seragam dan paradigma pelbagai Kemudian saya akan bincangkan tentang Bagaimana kita move forward dalam konteks Singapura ini? Bagaimana kita nak design masyarakat kita ini? Berdasarkan kepada kepelbagaian ataupun keseragaman. Hmm. Sebagai permulaan, saya ingin memulakan nota, nota saya ialah bila kita bercakap tentang kepelbagaian hari ini, kita bercakap tentang kepelbagaian dalam Islam. So we are talking about intrafaith diversity. Interface Differences We are not talking about Interface Differences Kerana Interface Differences ini Adalah suatu topik yang besar Yang memerlukan pe, pe, sesi yang lain Bagaimana nak menangani Interface Diversity ini Mempunyai konsep yang berbeza Kerana dia melibatkan agama-agama lain Yang nak kita fokuskan hari ini Ialah perbezaan sesama kita Sesama Muslim That is our concern. So saya tidak akan sentuh tentang bagaimana kita relate dengan orang Kristian, bagaimana kita deal dengan orang Kristian. So bila saya bercakap nanti tentang berhadapan dengan dengan kepelbagaian, mungkin saya akan bercakap tentang acceptance, inclusivity. Jadi kita lihat bahawa we are talking about intraperson diversity, not inclusivity to the extent that kita endorse kata orang tu kebatilan yang ada dalam agama lain kerana ini topik lain dan bila kita saya bercakap tentang kepelbagaian dalam masyarakat Islam kita bercakap tentang kepelbagaian dari sudut kefahaman dan amalan agama bukan kepelbagaian dari sudut kulit ke Indian dengan Malay tak ada We are talking more about Mr. Syafi'i and Hanafi, Syafi'i and Hambali, Sufi dengan Salafi. Itu konteks kita. kita tak cakap tentang Islam Muslim di Singapura dengan Muslim kat Saudi ke, ada Eropah ke, minority minority Muslim ke tak ada. Yang kita cakap tentang kepelbagaian dan sok kefahaman Islam dan bagaimana kita mengamalkan Islam. Now pada pengamatan saya, terdapat dua aliran besar dalam orang memahami dan cuba nak mengamalkan Islam. Nah, kenapa saya mulakan penyampaian saya dengan memperkenalkan dua aliran besar ini? Apa relevannya? Sorry. Relevannya ialah kerana aliran ini dia mempengaruhi sikap dan tingkah laku terhadap ikhtilaf dan kepelbagaian. Yang kedua, kedua-dua aliran ini mempengaruhi huraian bagi menangani isu ikhtilaf dan kepelbagaian sesama umat Islam. Bagaimana kita approach differences banyak bergantung kepada which paradigm yang ada dalam cakap senang je kepala otak kita lah eh. Ha. Macam tu. Ha. Kalau kita jenis jenis kepala yang suka pada uniformity, kan, kita akan tend untuk negatif terhadap diversity. Tak mahu. Semua nak pakai sama. Baju kena sama. Serban kena sama. Kan. Semua kena sama. Gaya jalan pun kena sama. Salam pun kena sama. Ha. Kalau salam, kalau kalau, kalau tok sikit dia salam macam ni, ada duit semua salam macam ni. Ah, ha, ha, macam tu. Salam. Tapi kalau kita jenis orang yang approach agama pada paradigm yang pelbagai, kita akan lebih acceptance kepada kepelbagaian. Dan kita akan, akan kata orang tu lebih positif tak ada ikhtilaf dalam kepelbagaian. Itu dia. Itu bezanya. Maka sebab tu saya ingin memulakan dengan penerangan tentang dua aliran ini. Kalau kita faham ini, senang untuk kita proceed. Now, apa dia paradigma seragam? Paradigma seragam ialah paradigma Islam. Kan? Atau Islam seragam. Uniform Islam. Ia adalah satu Islam yang berpendapat Islam is Islam. Period. Tak ada, adjektif tu adjective to Islam. Tak ada Islam itu, tak ada Islam ini. Islam is Islam. Ini satu. Yang kedua kat... kata, dia kata tiada dan tidak mungkin boleh ada Islam Eropah, Islam Singapura, Islam Sufi, Islam Serafi, Islam Ikhwani etc. Kadang-kadang Allah kata agama dia cuma Islam, all this additional additional attribute ni semua kan. Tak boleh kita terima macam tu. Ini basically to discuss apa dia paradigma seragam. Apa dalil mereka ni bila dia menyampaikan pendapat dia seperti ini? bahawa Islam tu tidak boleh ada adjektif-adjektif. Islam Syafi'i, Islam Hanafi dan sebagainya. Kerana mereka berhujah seperti ini. Umat Islam ni satu Tuhan, satu Quran, satu Muhammad, satu kiblat, satu Islam. Mana boleh ada Islam yang yang macam-macam. There must be one Islam saja, because Tuhan kita satu, Quran kita satu, Muhammad Nabi kita satu. Kan? So there must be only one Islam saja. Tak ada Islam itu, tak ada Islam ini. Kemudian mereka berkata bahawa Allah mewajibkan kita berpegang dengan tali Allah. Waqtasimu bihablillah. Kemudian Allah follow dengan wala tatafaraku. Dan jangan ber, jangan berpecah belah. Therefore, kalau kita allow Islam macam-macam, itu against kepada perintah Allah, jangan berpecah belah. Itu hujah dia. Allah suruh kita ikut jalan lurus, suratul mustaqim, bukan banyak jalan. Bahkan ada ayat Quran yang mengatakan, siapa yang ikut banyak jalan, sesat wala tattabi'us subula kan jangan kamu ikut pelbagai subul pelbagai jalan jadi kata tak boleh ada banyak-banyak jalan dalam Islam satu Islam saja ah ha, cuma persoalan aja satu Islam tu Islam siapa ha, Islam macam saya lah. ha, pakai sokok ni tak boleh ni tengok kalau tak pakai sokok kan ah ha, apa banshadz hadzhadz finnar yang ganjil-ganjil tu ganjil masuk neraka tapi saya heran juga kenapa yang ramai lebih datang tak pakai songkok eh. Ha, ini mungkin ada betulnya prinsip like attracts like. Kemudian bersatu, Islam menyuruh kita bersatu kan. Maka sebab itu ada notion wahdatul fikir, kesatuan fikrah, kesatuan amal, kesatuan jamaah. Semua benda semua satu. Tidak boleh ada pelbagai. Kemudian mereka berkata bahawa Islam larang kita berpecah. Kan. Jadi idea mengenai Islam yang pelbagai ini membawa kepada perpecahan. Ha. Lalu mereka pun berkata, ikhtilaf bukan rahmah. Ha. Di sisi mereka ini, ikhtilaf bukan rahmah. Ikhtilaf adalah azab. Dalilnya, hadis 73 puak. Ha. Jadi ulama kita dulu kata, al-ikhtilaf ummati rahmah. Kan. Dia kata tak ada, ikhtilaf ummati azab. Ha. Jadi tak boleh ada ikhtilaf-ikhtilaf. Jadi kita mesti berusaha untuk menghilangkan ikhtilaf ini supaya kita semua faham Islam sama saja. Kerana itu namanya kesatuan. ini hujah-hujah mereka. Nah kita pergi pula kepada paradigma pelbagai ataupun senang cakap Islam pelbagai. Ha heterogenous Islam. Tadi homogenous Islam. This one is heterogeneous Islam. Ha saya tak nak gunakan perkataan plural Islam. Ha, because perkataan plural ni sekarang ni dah jadi macam dah jadi macam satu dirty word ha, saya pun tak tahu pasal apa. Ha. Lagi kita cakap pluralism, pluralism, hai, boleh sesat je Paradigma pelbagai, ia, ia, adalah satu kontras kepada paradigma seragam. Paradigma ni basically membenar dan menerima kewujudan kepelbagaian fahaman dan manifestasi Islam. Kepelbagaian bukan dari sudut idea, understanding tapi juga behavioural dari sudut ha. practices. Jadi mereka boleh menerima Islam Eropah, Islam Singapura, Islam Sufi, Islam Haraki, Islam Tabligh, Islam Sunni, ya. Islam Salafi ada. Tak tulis marah orang Salafi ni. So ya, ha. lupa. Bukan tak bermaksud untuk exclude, ya. tapi itu kira contohlah. Hujah mereka apa? Hujah mereka ialah kerana kepelbagaian ni adalah sunnah alam Allah tidak menjadikan As, as, as a broad principle Allah tidak menjadikan semua ciptaan dia tu homogenous Tapi semua ciptaan Allah tu Allah jadikan pelbagai Dalilnya apa? Lihat ayat ni Bila Allah, Allah diskat dalam pokok-pokok Ada palm tree, ada bukan palm tree Ada pokok yang melata dan sebagainya We can find many verses Not only this one tapi many verses dalam Al-Quran ah dia basically describe Allah's creation dalam bentuk yang diverse. Kan? Bukan dalam bentuk yang homogenous. Kan? Termasuk manusia. Kan. Kemudian mereka berkata bahawa kepelbagaian sunnah manusia. Bukan hanya alam. Tapi manusia pun pelbagai. Dan kita boleh lihat dalam ayat-ayat ini. Ha. The famous ayat ialah kan lita arafu kan inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa syu'uban wa qabaila lita arafu Allah menjadikan kita pelbagai kan kabilah-kabilah tribes nation dan sebagainya supaya apa sengaja supaya kita saling kenal mengenal for positive reason not for negative reason bahkan kepelbagaian adalah sunnah umat Islam buktinya apa dalam sebuah hadis, you all boleh baca hadis tu dalam your notes Saya letakkan hadis tu dalam notes tu Nabi pernah berdoa kepada Rasulullah empat benda Allah fulfill tiga, Allah reject satu That satu tu apa? Nabi minta supaya Allah jadikan umat dia semua bersatu, patu, bersatu padu Tidak berpecah-pecah, tidak berpuak-puak Tapi Allah tolak Allah kata yang ini aku tak boleh nak tunaikan dia tunjukkan apa? Allah memang hendak kita hidup sebagai berbagai-bagai Dalam pluraliti, pada perspektif mazhab ini, mazhab Islam pelbagai Paradigma pelbagai Mereka juga ber, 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 berhujah bahawa Islam boleh, bahkan wajib dan pasti pelbagai There is no way bagi mereka ini because of all these reasons That kita boleh design umat Islam ini untuk homogenous In fact, this, this mazhab argue bahawa kan, umat Islam memang wajib pelbagai. Any attempt to homogenize umat Islam will fail. Will never succeed. Yang ini saya akan sentuh dalam slide lain. Kenapa Islam tu wajib pelbagai dan tidak boleh Islam tu tidak pelbagai mengikut mazhab ini. Bahkan jalan menuju Allah juga pelbagai jalan untuk sampai kepada Allah Allah kata clearly pelbagai buktinya apa Allah sebut dalam surah uh, wa alladhina jahadu fina subulana mereka yang bermujahadah di jalan kita kami akan tunjukkan subulana siapa belajar bahasa Arab akan tahu subulana itu plural ke singular plural So Allah describe jalan kepada dia tu in plurality. Dalam bentuk yang plural, bukan singular. Ha. Artinya, the path to Allah tu indeed dalam Al-Quran, Allah katakan ada pelbagai jalan. Jadi kenapa kita nak menjadikan jalan Allah tu satu je? Sedangkan Allah katakan pelbagai. Dan ini bukan satu ayat, ada dua lagi ayat. Ada satu lagi ayat. Haa. Jadi, mereka mensimpulkan bahawa Menseragamkan Islam berlawanan dengan sunnah alam Berlawanan dengan sunnah manusia Berlawanan dengan sunnah umat Islam Dan bahkan berlawanan dengan kehendak Allah Itu sebab akan fail Seterusnya, mazhab ini berujar bahawa Islam yang berbagai-bagai bukan inovasi baru Ini bukan bid'ah. Ah. Kenapa? Kerana benda ni telah ada sejak zaman awal Islam. Buktinya apa? Para sahabat di zaman Nabi pun pelbagai. Bukan semuanya jenis yang sama. Tidak seragam. Betul tak? Bukan semua jenis Umar kan? Bangsa garang saja. Ha. Ada yang jenis Abu Bakar. Ada yang jenis Osman, pemalu. Bahkan di zaman Nabi ada sahabat yang jenis lembut-lembut. Ah ha, Lembut-lembut pun ada di kalangan para sahabat. Ha, sahabat ni nama Hasan bin Sabit. Kerana dia tu lembut-lembut, dia ialah sifat orang lembut-lembut je tak suka benda kasar-kasar. Jadi dia apprehensive bila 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 misal kata ada duty untuk pergi jihad berperang. Tapi Nabi tak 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 chided dia kata kau ni penakutlah kan. Dan Nabi tak paksa dia to carry arms. Instead Nabi suruh dia apa? Nabi assign dia deploy dia pada kerja-kerja yang sesuai. Suruh jaga orang perempuan. Ha. Tak percaya baca kisah Hasan bin Sabit. Dalam perang Ahzab, bila Madinah tu dikepung, kan, Nabi assign Hasan bin Sabit untuk jaga. Dekat apa tu? Dekat dekat camp kaum perempuan. Kan ha. semua kaum perempuan dikumpulkan kat satu tempat kan untuk protection. Jadi Hasan bin Sabit ni assign untuk buat duty dekat situ. Bukan jaga dekat front line. Pergi angkat pedang. Tak ada. Haa kerana Nabi tahu oh ini tak sesuai untuk untuk tu kerana dia tu memang jadi macam tu nak essay pada kerja angkat pedang tak tak kena pada orangnya. Ha. Tapi yang yang menariknya ialah bila dia disuruh orang perempuan jaga orang perempuan bukan dia jaga orang perempuan orang perempuan jaga dia. Bei ha. satu sudut lain sebenarnya Nabi ni dia, dia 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 sangat sangat bijak Dia sebenarnya buat macam tu dari saya satu sudut as a face saving tu sahabat jadi sayang supaya tidak memalukan dia kan. Kan, di depan sahabat-sahabat lain jadi hantas jaga orang perempuan nah, Tapi betul kisahnya ialah bila dia dia jaga, suruh jaga orang perempuan Dia tak jaga orang perempuan, orang perempuan jaga dia Kerana ada story je, story dia ialah Few musuh mampu untuk sleep dalam Madinah punya security cordon Lepas tu dia sembunyi-sembunyi nak masuk ke tempat orang perempuan What happen? Satu perempuan yang berani ni kan Dia tangkap musuh tu, dia sleep the throat musuh tu Lepas tu dia throw away the head over the over the the the, the, the apa tu pagar. Just to to scare musuh-musuh yang lain. Asal ni dia ada. Macam tu aje. Ha. Tu so, lihat sahabat pun tak sama. Kan. Jadi kalau kita nak mensamakan semua masyarakat Islam kat Singapura pun ni jenis sama je kan. Satu mazhab je, satu style je, tak boleh. Karena that is not in accordance to even zaman Nabi. Nabi kata sahabat dia setiap satu adalah bintang yang boleh dijadikan paduan. Ashabi kan nujum. Setiap satu sahabat aku tu every each or what of them, despite dia diversity, tapi they are all guidance kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka berhujah yang wujud dalam tradisi Islam ialah kepelbagaian bukan keseragaman kepelbagaian dari situ aliran mazhab, kepelbagaian dalam dalam aliran mazhab pun ada kepelbagaian lagi. Siapa pun belajar mazhab syafi'i akan tahu bahawa ulama' mazhab syafi'i pun berkhilaf sesama mereka. Imam Nawawi pun berkhilaf dengan Imam Syafi'i dari situ pendapat-pendapat tertentu. Ha. Jadi at all levels, mazhab ni mengatakan bahawa kepelbagaian adalah sesuatu yang yang natural.